yang dalam api. Apa dia tu? Buka. Mia, kamu membunuh orang namanya tu. Ah, tak dapat. Jap. Sekisar tu tak ada. Kejap. Kita datang. Serius ah? Tengok. Wah, Zuzik. Okey, auto bagi. Macam tu lah pakcik suka. Sada 2900. Gila ah. Ini yang real. Otom kena. Pakcik tahun depan pergi Sarawak pakcik. Bukan tahun depan. Bulan depan, hujung bulan pakcik pergi Sarawak selama 6 hari. Ayo. Enam hari cok duduk sana. Makan kek lapis Sarawak, ya. Nanti Susi datang dengan pakcik eh. Balik Sarawak je kita buat open house, makan kek Sarawak. Sedap. Tekeno datanglah Tekeno. Tekeno ni sombong ah. Baik. Alamak. Dah masuk dia. Karina dah masuk dekat dalam tu. Okey tak Karina? Sik baik tak ada apa-apa Karina tu. Baliklah. Balik. Biar pakcik kena. Haa, nampak tak? Alah. Oi, pandang. Oh, alamak. Ada itlah kan? Sekejap, pakcik tunggu Johnson. Ui, dia masuk kat tu. Ambil Moskow. Alamak. Jojo, lasik tu. Dekat dalam. Dekat dengan buff. Ah, situ. Allah dah hilang. Itu je. Ah, macam tu je. Nyok. Kita nak pergi kat bawah lah. Tolong si Moskow. Tu bantai Moskow. Oh. Amma kan tu. Okey, kita. Bawah eh Moskow eh. Bawah. Oh. Dia dapat bantai. Boleh. Bagus. Min push rank pakcik. Push rank jong. Pakcik dah lah kena first blood. Makan tu. Balik. Okey, balik. Terima kasih Tangkai Berduri. Terima kasih Ruslina Edwan. Terima kasih Muhammad Syafiq Saad. Encik Ali, terima kasih. Tak nampak dia terus situ. Aduh, ganap cok dengan tiga-tiga tu. Sedap tu sebenarnya. Moskow lagi. Lasik Moskow, lasik. Jalan lo. Boleh kat tetel. Boleh.
Encik tutul lah ni. Ada pun. Wush. Oh ni. Encik. Maaf. Ni. Dapat juga bunuh Atlas cok. Amma. Debar tu. Betul. Okey, jom jom balik, jom balik, jom balik. Panda, panda. Dia tak ha? Dia cok. Oh, dia boleh ni eh. Dia boleh lari macam tu eh. Oh. Tulah menggigil tangan Kensin. Kali ni dia tak ada menggigil sangat. Malam je. Wah. Oi, ramai ramai. Oi, apa tu sikit lagi tu? Kejar, kejar. Kejar, kejar. Pusing, pusing balik, pusing balik. Pusing balik, pusing balik. Pusing. Makannya. Ui. Tak main lagi Johnson ni. Balik. Ah, terima kasih Zuliman. Ada custom. Ada. Kejap lagi pakcik buka ya. Sambil pakcik hafal sajak tu, sambil tu pakcik buka custom. Ya. Takkan masuk. Katanya aku open ni. Nampak dia ramai kat sana. Tengok. Cyclop dulu. Alah, panda ni lah. Panda ni lah. Haa ni, Pak Datang. Haa ni. Haa, bunuh lu. Oh ni tunggu. Kalau tak, lepas tak? Lepas tak tu? Lepas. Killing spree tu. Oi, macam mana? Tak boleh dia ke dinding tu. Ke dinding. Ke dinding. Ah, Pak Din. Montok wajib bank kadita ni. Eh, janganlah macam tu Pak Din. Pak Din, janganlah ajak lawan lagi. Malu pakcik nanti. Pak Din. Pak Din, jom lah datang pakcik. Minum-minum, makan-makan. Ron. Nyut. Kepala. Oh, sorok. Boleh langgar tak? Dia kata. Tunggu dulu. Dia kata dia dah istimewa. Kereta. Boleh. Kereta je. Ada api tak? Ada 9. 6. 5. 4. 3. Okey dah ada. Kejar. Okey, boleh. Kita. Anik. 5, 4, 3, 2, 1, go!
dia. Acah dia dia berpusing tu. Panda berpusing. Apa? Apa last tu? Eh last tu. Kodin, pakcik banyak pakcik punya pakcik punya tu kena invalid. Bergeram pakcik Kodin. Beliau mod macam-macam ada 4 tas invalid. Geramnya lah hai. Kalau pakcik letup tadi terbaik cok. Patutnya pakcik tak boleh letup terus. Pakcik kena skill 1 dulu. Agak nanti ya. Pakcik kena skill 1 dulu. Okay, jom. Not ready ya. Eh, pergi mana tu, Chong? Kamera test. Okay. Kau nak tak? Okay, jom. Go, go to load. Eh, tak ada lot pula, cok. Bantai Akai, Akai kacau ni. Boleh tak Akai tu? Oh, dapat juga dengan... Okay, Cyclops, Cyclops, Cyclops. Oh, ramai, ramai. Tidak faham. Oh, sedap weh. Sedap gila tadi. Memang pakcik tak boleh ni. Pakcik kena buat skill 1 dulu baru kita boleh letup. Kalau tidak dia stun. Dia stun. Nak kereta ke? Mari. Mari kereta. Kita pergi tolong ni jap San tu. San hebatnya San ni. Terus mati. Bawa mencun itulah. Okay, ready, okay. Ready. Gila lah. Cepat balik tu. Dia dah tak balik lah. Dah ni dah. Dah tinggal sikit-sikit dah ni. Wipe out dah katanya. Tak balik lah. Kita menang. Kita menang. Terima kasih Zah. Aduh. Good smell. Hai, terima kasih. Pakcik banyak terciduk, cong. Kita pun menang juga. Wah, Johnson! Terbaiklah, Johnson! 20 assist. Gila-gila banyak ke 20 assist. Pakcik 91 ajalah. Oh, Johnson ni. Padu. Ada teacher cool. Right? Pakcik lepas skill 1 terus hati. Jangan tunggu dia patah balik. Eh? Jangan tunggu dia patah balik. Pakcik kena patah balik. Kalau tidak, dia stun pakcik. Pakcik sebenarnya.